Hai dan Assalamualaikum. Kali ini saya ingin mengajar tentang cara-cara memasukkan bunyi dan dialog ke dalam Scratch. Selamat menonton. Seperti biasa, tekan butang home, tekan butang tambah. Okey, satu layout baru keluar. Okey, kat sini saya akan untuk membuat dialog. Okey, pergi kat block categories yang berwarna purple. Okey, nampak tak kat sini ada perkataan hi, awak pilih yang bahagian block dialog itu. Okey, kat sini awak masukkan satu dialog. Hai, nama saya Tom. Okey, awak boleh letak seberapa banyak dialog yang awak mahu. Okey, kemudian awak pilih satu lagi karakter. Saya pilih karakter ayam. Jadi dekat ayam ni pun sama, awak setkan dialog dia. Saya letak, hai, nama saya Cik Yam. Okey, selepas berjaya mencipta berapa buah dialog. Okey, untuk ayam saya buat satu dialog saja. Hai, saya Cik Yam. Untuk kucing ada 3 buah dialog. Okey, selepas ini saya ingin mengajar cara-cara bagaimana nak bagi dua haiwan ini saling berinteraksi antara satu sama lain. Okey, mula-mula kita pergi dekat block categories. Okey, warna kuning ni. Kemudian pilih message. Okey, message. Okey, saya selitkan di bahagian ini. Okey, pastikan message ni dia ada 6 color. Saya pilih message warna kuning, orange, sorry. Okey, seterusnya saya kembali kepada ayam. Okey, saya buat. Okey, bermulanya kat sini. Okey, starting dia kat sini, dia akan terima arahan daripada message cut message warna orange dan diikuti dengan dia hantar kembali signal kepada kucing, tapi saya tak nak bagi kelirukan anda, saya buat cut berwarna merah. Okey, seterusnya kembali kepada kucing, dia akan receive. Okey, cut berwarna merah. Sorry, saya letak di sini. Okey, cut berwarna merah. Okey, kita tengok hasil dia. Tamat. Okey. Langkah seterusnya, saya akan mengajar tentang cara memasukkan bunyi. Okey, pilih block categories, butang warna hijau. Okey, kat sini ada 2. Satu butang pop. Okey, pop ni dia dah memang sedia ada. Butang yang kedua ialah kita boleh masukkan apa sahaja bunyi yang kita nak. Okey, kat sini saya nak masukkan bunyi kucing. Pertama, klik butang yang ada gambar mikrofon. Kemudian tekan butang record. Dan awak boleh cuba dengar kembali sound yang awak masuk tu. Okay, jika setuju, tekan play. Okay, awak boleh masukkan seberapa banyak bunyi yang awak nak. Saya masukkan bunyi ayam di ruangan ayam. Okay, kita boleh tekan butang play.
Okey, itu sahaja cara-cara untuk memasukkan bunyi dan juga dialog. Selamat mencuba. Ini adalah satu contoh animasi yang saya telah hasilkan dengan menggunakan fitur audio dan dialog.